Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الابدان وشفائها ونور الابصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا Allahumma aftah lana abwaab al-khair wa abwaab al-barakah wa abwaab al-ni'mah wa abwaab al-rizqi wa abwaab al-sihah wa abwaab al-salamah wa abwaab al-quwah wa ab al-ilmi wa abwaab al-jannah Ya Allah bukakanlah kepada kami segala pintu-pintu rahmatmu segala pintu-pintu keberkatan, kenikmatan kebaikan dunia akhirat ya Allah bukakanlah kepada kami segala pintu-pintu ilmu yang bermanfaat segala pintu-pintu rezeki yang halal pintu kesihatan keselamatan ya Allah bukakanlah kepada kami segala pintu-pintu syurgamu amin ya rabbal alamin alhamdulillah para penonton para jemaah sekalian kaum muslimin muslimat khususnya jemaah Masjid Darul Makmur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mudah-mudahan para jemaah sekalian dalam keadaan sihat walafiat dan alhamdulillah kita bersyukur juga masjid pun tak lama lagi dapat mengambil lebih ramai jemaah-jemaah tapi dalam masih dalam percubaan. Ya, kita kita doalah mudah-mudahan ya Allah satu hari dah seperti biasa negara kita dah alhamdulillah mudah-mudahan masjid pun dipenuhi oleh uh, masyarakat Islam. Alhamdulillah. Ini pun berkenaan tajuk masjid pun ada sikit-sikit tajuk kita pada malam ini. InsyaAllah para penonton pada malam ini kita nak membicarakan iaitu tujuh golongan. Tujuh golongan yang akan mendapat naungan, perlindungan daripada Allah Ta'ala. Daripada huru hara di padang mahsyar. Daripada panas di padang mahsyar. Daripada keadaan yang eh, masalah di padang mahsyar ni, Yang mana tidak ada perlindungan melainkan naungan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Inilah tujuh golongan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada menyebut secara jelas tujuh golongan yang akan mendapat naungan perlindungan Allah taala daripada huru-hara di padang mahsyar, daripada panas di padang mahsyar. Sekiranya kira mana ada hadis menyebut sehingga kan panasnya sehingga ada yang berpeluhnya tu naik peluhnya sampai dekat sini dekat ini ni mungkin untuk orang-orang yang mungkin tak ada amalan, orang-orang yang jahat. Orang, tapi insya-Allah jemaah kita menjada rumah makmur kaum muslimin muslimat InsyaAllah tak adalah sampai peluh penuh tinggi gini ataupun mudah-mudahan dapat naungan yang kita akan bincangkan pada malam, malam ini tujuh golongan dan saya percaya insyaAllah satu daripada tujuh ini mungkin tujuh daripada tujuh ni ada di kalangan jemaah majlis Darul Makmur ada melaksanakan. Mudah-mudahan insyaAllah di Padang Mahsyar diberikan kita perlindungan dan naungan daripada Allah SWT. Baik, jadi sebelum itu marilah sama-sama kita membaca surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberkati kehidupan kita, memberkati akhirat kita, hidup kita insya-Allah dan mudah-mudahan Allah Allah Subhanahu Wa Taala masukkan kita dalam syurga dan dikumpulkan bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila al-habibil mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ila jami'il mu'minina wal mu'minat al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين <clears throat> إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين رب العالمين الحمد لله رب العالمين إن شاء الله بعد <coughs> minggu lepas kita membicarakan tentang golongan iaitu orang-orang yang membaca Alhamdulillah. Darjat dia kemuliaan ni Masya Allah luar biasa dengan ucapan Alhamdulillah saja. Hari ini kita nak menyelamatkan diri kita, keluarga kita di Padang Mahsyar ni huru haranya keadaannya dengan tujuh amalan. Kalau dapat satu ni pun Alhamdulillah yang Allah subhanahu wa ta'ala akan selamatkan kita, lindungi kita di Padang Mahsyar. Saya akan uh, bacakan hadis ni. Jadi sebelum itu, dalam buku ini yang kita sedang bicarakan, Pahala Hidup 7000 Tahun ni, ada dua golongan yang termasuk dalam tujuh golongan tadi. Ada dua golongan yang termasuk dalam golongan tujuh tadi. Nanti saya akan bacakan dan mudah-mudahan ini pun uh, tujuh golongan ni juga lihat kepada yang paling tinggi itu yang banyak ujian. Jadi maknanya yang paling tinggi itu yang banyak ujian itu yang paling tinggi darjatnya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian di bawahnya di bawahnya insya-Allah kita akan lihat nanti tujuh hadis tersebut dan saya bacakan di sini sebelum kita baca buku Pahala Hidup 7000 Tahun ni ada tajuknya berkenaan aa, saya terus teranglah makna sedekah eh. Baik saya bacakan hadisnya dulu sab'atun qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda baginda sallallahu alaihi wasallam sab'atun yuzilluhumullah fi zillihi yawma zilla illa zilluh. Tujuh golongan, Allah akan menaungi, melindungi mereka ini di hari yang tak ada perlindungan, melainkan naungan perlindungan Allah SWT. Pertama sekali, imamun adil. Ha, ini peringkat yang paling tinggi darjatnya. Dan ini juga orang yang insyaAllah akan bersama dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hari ini kita memang susah nak jadi nak cari pemimpin yang betul-betul adil, adil dah susah nak cari pemimpin yang ihsan yang uh, bersifat rahmat pun lagi susah lagi. Adil pun kadang-kadang susah dah. Yang kedua, syabun nasyafi ibadatillah. Seorang pemuda yang mana dia waktu mudanya banyak melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini pun susah juga ni. Kita tanya muda-muda kita dulu buat apa? Ha masing-masing boleh jawab tapi inilah eh antara yang susah juga pemuda yang hidup remajanya umur belasan 20 30 40 semuanya untuk lillahitaala. ta'ala. Ha, Ini yang kedua. Yang ketiga, ah ha, kita akan bicarakan juga nanti iaitu rajulun qalbuhu ha, muallakun bil masajid. jemaah Masjid Darul Makmur. Orang yang mana hatinya muallak, bergantung-gantung dengan masjid, maknanya cintanya, sayang yang ambil beratnya dengan masjid. Ha, ini yang ketiga insyaAllah kita akan bincangkan Yang keempat Dua orang Yang mana berkasih sayang Kerana apa? Kerana Allah Ta'ala Bukan kerana keduniaan Bukan kerana harta Bukan kerana apa Lillahi Ta'ala Mereka dua ni Ataupun dua golongan yang berkumpul Semua kerana Allah Ta'ala Wa tafarraka dan kalau berpisah pun kerana Allah taala. Kita kalau berjumpa members tuan-tuan, ibu-ibu di luar sana, jumpa kawan, jumpa kita jumpa ni kerana Allah ke kerana apa? Ah ha, ha, jadi ini nampak macam susah sikit tapi ada orang boleh buat. Yang kelima, rajulun. Ha, ini. Wa rajulun ra ah ini. Ya, warajulun hu imra'ah da'ta mansabin wa jamal. Orang yang orang lelaki lah utamanya yang mana dipujuk oleh perempuan yang cantik rupawan dan ada bangsa ada ada punya hebat kedudukan eh bayangkan anak raja ke anak perempuan yang cantik jelita anak jutawan lagi dan dia meng, menggoda lelaki-lelaki ni ha, jadi orang lelaki ni kata apa qala inni akhafullah maka dia berkata aku takut kepada Allah Subhanahu wa taala ini pun termasuk orang perempuan sebab ulama menerangkan Termasuk juga orang perempuan yang dipujuk laki-laki yang hebat, yang terkenal, selebriti ke apa ke. Kaya raya, jutawan, menggoda. Maka orang perempuan tu dia kata, ini akhafullah pun. Aa, jadi ini termasuk juga. Ini nampak macam mudah sikit lah. Semua sebut, -sebut ini akhafullah. Aa, aku takut kepada Allah. Yang keenam, rajulun tasaddaqa bisadaqah. Orang yang bersedekah, fa'akhfaha. Dia sembunyikan sedekah dia. Sehingga kan tangan kiri tidak tahu apa yang dibuat tangan kanan. Sedekahnya, maknanya senyap-senyap, orang tak tahu, keliling tak tahu, family tak tahu. Ini pun ada ceritanya juga insyaAllah kalau sempat saya cerita ni. Yang ketujuh, masyaAllah, ni mudah-mudahan ramai jemaah majik, darul makmur ada buat ni. Rajulun Zakarullah, orang yang ingat kepada Allah, khalian ketika seorang-seorang ketika dia di bilik di rumah ketika orang lain tak ada isteri tak ada anak tak ada semua tak ada sendirian khalian fa fadat ainahu lalu menitis air mata ya eh, ataupun bergenang air mata tu kerana uh, disebut nama Allah iaitu takut kepada Allah yang ada terjemahkan cinta kepada Allah jadi air mata yang menitis kerana Allah Subhanahu wa taala termasuk dalam tujuh golongan. Saya percaya insyaAllah di kalangan jemaah majlis dan rumah amat, terutama kaum ibu lagi senang menangis. Eh? Ha, Macam-macam kadang-kadang tak perlulah pasal apa kadang tengok televisyen menangis. Tapi yang kita nak fokus ni, orang yang menyebut atau mengingati Allah dia menangis. Ha, ini termasuk. Dan laki-laki juga kaum bapa dan rumah amat, kaum muslimin muslimat. InsyaAllah eh, kita biasa-biasakanlah menangis. InsyaAllah ini pun akan kita bincang eh, kalau sempat iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun menangis, Saidina Umar pun menangis, lagi Saidina Umar iblis takut dengan Saidina Umar. Saidina Umar menangis lillahi taala. Janganlah kita sangka ah, ni menangis ni cengeng lah, gembeng lah. Apa lelaki-lelaki menangis pula lillahi taala. Eh nanti dulu jangan tuduh seorang sebarang. Ini yang gembeng ni cengeng kau tengok sandiwara Melayu menangis memang. <laughs> Baca buku cerita tapi kalau mengingatkan hari akhirat mengingatkan balasan Allah Subhanahu wa taala mengingatkan masa depan kita kita menangis takut lillahi taala ini yang uh, kita nak di sini baik para penonton para jemaah ini tujuh jadi kita mandangkan tajuk kita pahala hidup 7000 tahun ni jadi saya nak bawa para jemaah masuk yang nombor tiga dulu warajulun qalbuhu muallaqun bil masajid orang yang mana hati dia tu terpaut dengan masjid ambil berat uh, sering berjamaah melihat maslahat masjid membantu mana yang perlu ah ha, ini orang yang macam gini mendapat uh, termasuk tujuh golongan saya baca mungkin tuan-tuan ada buku di sini muka surat 179 <coughs> muka surat 179 iaitu yang keempat hati yang sentiasa ingatkan masjid dalam sebuah hadis ada menyebut tentang kelebihan seorang muslim yang sentiasa ingatkan masjid iaitu sama ada dengan sering salat berjamaah di masjid atau memikirkan kebaikan untuk masjid sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sab'atun yuzilluhumullah fi zillihi yauma la zilla illa zilluhu saya terjemahkan Melayu dia tujuh golongan yang akan bernaung di bawah naungan Allah Subhanahu wa taala pada hari tiada naungan, perlindungan, melainkan perlindungan Allah subhanahu wa ta'ala. Antaranya, seorang yang hatinya sentiasa ingatkan masjid. Ataupun disebut seorang lelaki yang hatinya sentiasa ingatkan masjid. Di sini ada persoalan. Habis kalau orang perempuan, macam mana pula? Asyik lelaki-lelaki je. Habis orang perempuan apa hal? Nantilah, sabarlah makcik. Cik ajar luar sana. Sebenarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut lelaki laki, -laki ni, dia bahasa Arab ni dipanggil kharaja makhrajal ghalib. Nah, ini makna secara umumnya uh, lebihkan lelaki laki dahulu pasal lelaki laki yang di diperlukan sangat untuk membina masjid, meraikan masjid. Orang perempuan ni kalau tak berjamaah pun tak apa. Sembahyang kat rumah pun pahala besar, sembahyang kat masjid pun pahala besar. Kalau orang lelaki tak boleh. Orang lelaki semain seorang kat rumah dapat satu je pahala. Kesian. Ha, rugi. Tapi kalau orang lelaki sembahyang berjamaah barulah dapat 27 plus plus plus. Jadi orang lelaki ni kewajipan dia meraikan, memakmurkan masjid. Jadi sebab tu kharaja makhrajal ghalib maknanya ini lebih difokuskan pada yang lebih utama dulu orang lelaki lah. Ha, sebab orang lelaki tujuan dia ataupun tugasan dia memakmurkan masjid. Habis orang perempuan, orang perempuan termasuk lah. Nanti saya akan cerita ni, uh, tapi tak payah nantilah saya cerita sekarang je. Ada seorang uh, seorang wanita ni, ni diriwayatkan tak silap saya, Abu uh, Bukhari kalau tak silap saya, hadis. Di mana ada seorang wanita, setiap asar dia akan datang di masjid Nabi, dia bersihkan. Sekejap je, menurut uh, riwayat sampai sahabat-sahabat pun tak kenal wanita ni. Dia wanita yang uh, berumur, datang waktu asar, bersihkan, baru balik. Sahabat-sahabat ni tak kenal pun. Tak, tak perasan pun. Suatu ketika, Rasulullah ni perasan eh. Lihat siapa yang datang, siapa yang tak datang. Tiba-tiba Rasulullah melihatkan wanita ini dah tak kelihatan lagi. Akhirnya ditanya kepada sahabat-sahabat yang lain. Di mana wanita yang sering datang membersihkan masjid? Waktu asar. Jadi sahabat-sahabat kata, yang mana satu? Mereka pun tak perasan, yang mana satu? Akhirnya seorang sahabat tu bertanya, ber memberitahu, Ya Rasulullah, wanita tersebut telah meninggal dunia. Masya Allah, makna Nabi perhatikan siapa yang membersihkan masjid. Walaupun menurut riwayat ni yang perempuan tu bersihkan apa? Ini daun-daun yang berguguran. Kadang-kadang pelepah kurma ada dah ada apa dah gugur. Dia bersihkan lebih kurang 10 minit, 10 minit balik dah. Akhirnya Rasulullah tanya, kenapa tak beritahu dengan saya? Masya Allah, Nabi ambil berat. Sampai yang bersihkan datang 10 minit, bersihkan masjid pun, Nabi ambil berat. Orang ni besar kelebihannya. Akhirnya, sahabat memberi, uh, ditanyalah, mana kubur wanita tersebut? Jadi, sahabat tu membawa dan Rasulullah sembahyang. Orang kata sembahyang gaib lah, di atas kubur. Mana kat situ juga sembahyang jenazah sebab Nabi tidak sempat salatkan jenazah. Bayangkan para penonton, ni wanita. Jadi bagaimana pula dengan noja kita, orang-orang yang datang, bukan setakat ambil ini, ambil-ambil kotoran buang, ini kadang-kadang berjam-jam bersihkan, kadang-kadang kapet ni sekarang pula COVID eh, kena bersihkan ini, kapetnya kena supaya tidak dijangkiti, bersihkan ini apa, kita punya lah, atasan semula. Ini lagi hebat eh, mudah-mudahan termasuk golongan yang mana hatinya terpaut dengan masjid. Baik, seterusnya saya baca di sini 180. Dapatkah para pembaca bayangkan keadaan manusia pada hari mahsyar nanti? Setiap daripada kita akan cuba mencari perlindungan bagi menyelamatkan diri dari panas terik dan dari keadaan yang sungguh menakutkan itu. Lebih-lebih lagi kehidupan manusia di padang mahsyar untuk untuk dihitung amalan. Mereka mengambil masa ratu, ratusan tahun, tetapi dengan berbekalkan hati yang sentiasa ingatkan masjid, maka akan diberikan perlindungan yang bukan datangnya dari makhluk atau malaikat, tetapi langsung daripada Allah Subhanahu Taala, Tuhan sekalian alam, yaitu dilindungi dari panas terik dan ketakutan pada hari itu. Eh, para jemaah bayangkan pada masyar ni. Hei, tak tahulah. Kita ni boleh bayang nak masuk dulu sikit hari masuk Johor. Eh. buka main traffic jam. Empat jam pun orang dah tak boleh tahan. Orang ramai, beratur. Bayangkan di Padang Mahsyar ni, bukan macam traffic jam pergi Johor kemarin. Dululah dulu. Ini bilion manusia. Bukan sekarang manusia lebih kurang ada tujuh bilion. Ini yang register tuan-tuan, ibu-ibu. Yang register ni lahir tak lahir tujuh bilion. Berapa ramai di India, di, di China, di Myanmar ada yang dilahirkan tak register dekat government. Mungkin 8 bilion. Ini yang hidup sekarang. Bagaimana yang sebelum-sebelum ni, mungkin yang selepas-lepas ni, silap-silap yang berkumpul di padang mahsyar, wallahu alam 20 bilion. Bilion manusia. Ini baru manusia belum lagi jin. Menurut riwayat jin ni pula lebih ramai daripada manusia. Dah. Satu lagi masalah pula, kita nanti di hari akhirat kita boleh nampak jin. Dunia kita tak nampak. Akhirat kita nampak jin. Jin pula tak nampak kita. Ah, nanti orang kata, eh kalau gitu kita dah boleh pukul-pukul jin lah. Nak pukul apa? Kita kat sana semua dalam ketakutan. Dalam ada riwayat menyebut kita tak berpakaian. Sehingga Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha bertanya, Rasulullah macam mana tidak berpakaian? Maka Rasulullah memberitahu, keadaan ketika itu bukan yang kamu jangkakan, sangkakan boleh melihat sana, melihat sini. Semua dalam ketakutan takut itu yauma yafirrul mar'u min akhi masing-masing lari daripada adik beradik daripada ibu bapa daripada teman-teman yang karib pasal apa takut orang tuntut ah ini pinjam tak tak bayar balik ini tu pukul saya fitnah saya keadaan yang hiruk-piruk menakutkan ada pula riwayat menyebut keadaan panas katanya ada matahari pula di sana wallahu alam macam mana panas ada yang peluhnya sampai di hidung Wallahualam. jadi para jemaah para penonton cuba amalkan tujuh perkara tadi antaranya masjid eh? jadi insyaallah mudah-mudahan saya percaya dia, jemaah masjid Darul Makmur ni jemaah masjid-masjid yang lain insyaallah sentiasa hatinya muallak maknanya kalau ditafsirkan para ulama ulama ni muallak ni bergantung maknanya cintalah senang cakap cintakan dengan kebaikan masjid mana kalau berjamaah datang berjamaah Bukan maknanya cintakan masjid, datang ke masjid, sembang, balik. <laughs> ini pun sayang, tapi sayang ke lain pula. Uh, datang masjid, tidur pula. Okey lah kalau nak tidur, nak tunggu. Ne? Eh, kalau diizinkan masjid, tak apalah. Tapi yang dimaksudkan sebenar tu berjamaah, merak, memakmurkan, membersihkan, memastikan masalah masjid terjaga. Kalau ada mikrofon rosak ke lampu rosak ke kapet, ha, uh, maknanya cari uh, dana untuk bantu. Ah ini orang yang... Hatinya terikat, muallak, tergantung-gantung hatinya dengan dengan masjid. Baik saya baca seterusnya 180. Uh, soalannya sekarang ialah bagaimana untuk mengetahui bahawa hati kita memang sentiasa ingatkan masjid. Di antara tanda-tandanya seperti merasa rindu jika tidak menjejakkan kaki ke masjid dalam sehari. Merasa sedih jika melihatkan yang datang salat berjamaah di masjid tidak begitu ramai. Rajin memerhatikan kebersihan masjid terjaga dan suka membantu di dalam kerja-kerja kebaikan di dalam masjid dan mudah menghulurkan derma jika diperlukan bantuan keuangan. Ini sebagai tanda-tanda eh, para jemaah iaitu merasa rindu sedihlah kalau melihat masjid ya Allah kenapalah buruk sangat ni tak dicat Aa, sampai roboh kan sekali hari ada masjid roboh pula ada pergi tembok yalah maknanya kita ambil berat aa, dan rajin memerhatikan aa, kebersihan masjid berjamaah suka membantu menghulurkan derma saya ada satu kisah ni yang cukup menarik di mana ada seorang hamba Allah ni dia <coughs> Yalah dia sering bantu masjid lah Kalau ada majlis-majlis minta derma sana Minta derma sini Tapi lepas tu Dia disahkan ada sakit kanser kanser stage 4 dan memang doktor ni kalau stage 4 ni selalu susah lah tapi itulah akhirnya tak tahulah dengan cara yang agak luar biasa eh beliau ni sembuh lah dan sampai sekarang beliau ni Alhamdulillah masih lagi meneruskan kerja-kerja kebajikan masjid padahal doktor dah 50-50 lah boleh sembuh tidak kanser jadi dicek-cek rupanya orang ini Masya Allah eh, ini pun orang tahulah Aa, di mana beliau ni memang suka menolong masjid, membantu masjid, mencari dana untuk masjid, mencari makanan. Kalau majlis majlis akan dicari mana mana, mana mana kedai yang boleh bantu beras ke apa sajalah untuk buat majlis. Buat majlis ni perlukan makanan, nak siapkan untuk orang, hidang sebagainya. Aa, jadi bukan sahaja berkat ni masjid ni di padang mahsyar ni terselamat daripada panas, huru hara, malahan dunia lagi berkat. Pertolongan yang tidak disangka-sangka. Saya pun nak cerita juga lah ini, tak apa ada masa sedikit. Berkenaan masjid ni pengalaman saya lah, berkenaan masjid. Tapi bukan masjid dar, bukan dar makmur ya, mudah-mudahan ada lah. Tapi masjid di negara Arab, suatu saya di belajar di negara Arab ni, luar biasa masjid ni. Iaitu berkat belajar. Tak ada orang pun saya kasih tahu dengan saya kalau iktikaf di masjid antara maghrib dengan isyak ni ada pertolongan yang tidak disangka sangka Saya tak tahu. Saya ketika tu ada periksa. Biasalah negara Arab ni periksa buku bukan main tebal. Tengok buku macam tengok rimau. Takut. Bos tebal kan. Macam mana nak lulus ni? Kita orang Melayu ke, orang Arab lain lah. Jadi pergi tak tahu tergerak hati nak pergi masjid sembahyang maghrib berjamaah duduk intikah, baca minta sembahyang hajat apa isyak lepas berjamaah balik sekali besok para jemaah apa yang saya baca kat masjid soalan tu keluar apa yang saya baca kat masjid terperanjat eh ini saya baca kat masjid semalam ni keluar soalan alhamdulillah senang <laughs> pelik ha, tapi jangan pula tuan-tuan ah -tuan. ha, besok-besok kita try pergi masjid lah Ah ha, maghrib isyak. Ah ha, ini saya baca masjid ni keluar soalan sekali besok tak keluar pula. Ini pertolongan yang tidak disangka-sangka. Rupa-rupanya lepas tu ada satu lagi periksa susah. Saya teringat, eh masjidlah saya try lagi. Lulus juga. Akhirnya saya lihat apa kelebihan ni iktikaf antara maghrib dengan isyak sampai saya alhamdulillah lulus pula dapat kepujian pula lagi. Ha. Rupa-rupanya Imam Ghazali dah sebut. Saya tak tahu tu jam. Imam Ghazali rahimahullah ada menyebut bahawa orang-orang salih, para ulama menghidupkan maghrib dan isyak di masjid dengan iktikaf, dengan berdoa, berzikir sebab kelebihan dia besar. Saya terbaca ni saya agak terperanjat. Masya Allah saya tak tahu yang antara maghrib dengan isyak ni berkat dia luar biasa. Ada sebenarnya nak cerita kelebihan-kelebihan ni -kelebihan banyak tapi itulah. Barulah selepas tu kalau ada apa-apa memang Maghrib insya memang saya pergilah insya Allah. Tapi kalau ada memang benda yang susah nak diselesaikan, saya cuba intikaf. Dan saya berdoa, bersembahyang hajat, minta mudah-mudahan diberikan pertolongan. Baik para penonton, rahimahkumullah. Ini berkenaan masjid. Jadi saya balik semula berkenaan tujuh golongan tadi. Eh. Aa, kita patah balik. Sabatun yuzilluhumullah. Tujuh golongan yang Allah akan berikan naungan. Jadi pertama sekali ini yang kita harap-harapkan eh pemimpin kita mana-manalah negara-negara Islam terutamanya pertama sekali yang akan mendapat naungan di padang mahsyar imamun adil. Bukan imam masjid. Imam masjid tu imam masjid. Ini imam maksud dia pemimpin yang adil. Pemimpin dan insyaAllah termasuk juga bukan setakat pemimpin negara malahan pemimpin untuk satu-satu kawasan kita sekarang panggil apa ni parlimen ya atau kawasan undi begitu juga pemimpin masjid juga kalau berlaku adil dengan pekerja-pekerja di masjid berlaku ihsan kadang-kadang terdengar juga terdengarlah tak tahu betul ke tidak ada juga terdengar pihak-pihak yang bekerja di masjid dia kata ulama orang atasan ni kasi longgokkan kerja, kasi banyakkan kerja. Abi ini datang daripada ini banyaknya. Sudahlah saya nak berhentilah kerja kat masjid pun masal. Ah ha, ini saya, saya harap ni walaupun saya tak tahu betul ke tidak ni dah dengar-dengar sana sini ni. Harap-harap pihak masjid, chairman dan sebagainya perhatikanlah. Ini maslahat pekerja. Ini kita bekerja di rumah Allah Subhanahu Wa Taala untuk mendapat keridaan Allah. Jadi jangan sampai tempat masjid pula ada penindasan berlaku benda-benda yang apa ni sampai orang nak berhenti kerja. Eh macam apa dengar-dengar cerita di sana. Ha, jadi inilah imamun adil, pemimpin sama ada pemimpin kampung ke Atau eh, apa ni orang kata apa ketua kampung ke atau pemimpin negara atau pemimpin ya, kawasan kawasan undi sebagainya perlulah berlaku adil dan orang inilah yang paling tinggi darjatnya bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana hadis menyebut Uh, innal muqsitina indallah ala manabir min nur orang-orang yang berlaku adil di, dunia ini Allah akan letakkan dia tempat yang terpuji daripada nur daripada cahaya tapi itulah berapa ramai orang boleh buat keadilan Berapa ramai orang boleh melakukan keadilan Keadilan ni mana kita meletakkan benda tu pada tempat dia lah Ha, makna, yelah, kalau macam anak perempuan, ada cara dia. Anak laki-laki, ada cara dia. Ini, ni adil. Bukan adil tu kalau anak laki-laki, kita belikan songkok. Anak perempuan pun, kita belikan songkok. Ini bukan adil. Ini tak betul. adil ni, laki-laki songkok. Anak perempuan, pakai tudung. Ya. Jadi, tengok keadaan yang sesuai. Baik, yang kedua, para penonton. Syabun nasha'afi ibadatillah. Seorang seorang yang muda sama ada laki-laki ataupun perempuan mudah-mudahan yang waktu muda dia lillahi taala banyak ibadahnya dan termasuk juga para ulama terangkan orang yang belajar ilmu agama ada orang daripada kecil belajar umur belasan tahun dah keluar negeri belajar umur 20 tahun belajar lagi sambung belajar negara Arab umur 30 tahun buat MA umur 40 tahun buat PhD belajar saja umur dia lillahi taala ini pun mudah-mudahan insyaallah dalam termasuk orang yang beribadah kepada Allah Subhanahu Wa waktu waktu muda tapi berapa ramailah orang kita ni muda-muda hai tak tahulah ke sana melepak sana melepak sini buat benda-benda kadang-kala -benda pun tak senono ha, jadi kalau dapat dilakukan orang ini dalam golongan tujuh golongan tadi yang ketiga itulah hati yang ber, bergantung dengan masjid, cintakan masjid. Yang keempat, wa rajulan iaitu dua orang yang kasih mengasihi kerana Allah Subhanahu wa taala. Ini pun nampak berat tapi insyaallah boleh dilakukan. Saya percaya jemaah Masjid Darul Makmur boleh lakukan eh. Antara contoh-contoh ni orang yang berkasih sayang kerana Allah mendapat naungan ni. Antaranya assalamualaikum. Ha ni dia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mengingatkan antara cara-cara menunjukkan kita ni menyayangi orang Islam yang lain. Lillahi taala pertama sekali assalamualaikum. Eh, nabi menyebutkan bahawa tidak beriman uh, apa ni tidak masuk syurga melainkan orang yang beriman dan tidak sempurna iman melainkan berkasih sayang. Ya eh, fillah. Tidakkah aku tunjukkan kepada kamu satu amalan kalau kamu kerjakan kamu berkasih sayang lillahi taala. Iaitulah Assalamualaikum Sebelum ni kita dah bincang kan Jadi ni pertama sekali tanda kasih sayang Yang kedua kita inginkan kebaikan Sama macam diri kita Maknanya kalau kita nak anak kita bijak pandai Kita nak juga orang-orang Islam yang lain Anak dia bijak pandai Kalau kita lihat aa, Maknanya saudara kita ada kereta Mercedes Gaji besar Jawatan besar Kita jangan iri hati kita doakan tapi kalau kita lihat jiran orang Islam, orang ini, wow, gaji sepuluh 10000 rumah banglo, hati sakit, mata merah. Ini tak ada, tak ada kasih sayang. Kita patut doa, Alhamdulillah. Saya ingat macam ibu saya, tak apa masa ada sedikit lagi. Ibu saya ingatkan bahawa kita ni kalau lihat orang-orang yang senang. Orang-orang Islam yang jawatan besar, hidup senang, kita... Doakan kebaikan untuk dia. Eh, ya Allah, berikanlah lagi kebaikan untuk orang-orang Islam menjadi kaya, menjadi bijak, ahli peniaga. Bagus. Pasal apa? Ah, ha, ibu saya kata, pasal nanti orang-orang Islam ni kalau kaya, dia bayar zakat. Kan? Ah, ha, sedekah pun madrasah-madrasah ada masalah, boleh minta tolong, masjid boleh minta Jadi biarkan manusia orang Islam kaya, tapi ini tidak kadang-kadang nampak orang Islam kaya start tuduh macam-macam. Ah, -macam. ha, ini mesti ada pakai barang ini mesti ada pakai itu Pakai sehir Pakai Allah belum apa-apa lagi eh? Jadi ini sifat yang tidak baik Ini cinta kasih sayang kerana Allah Yang kelima aa, Seorang yang dipujuk Dirayu oleh seorang wanita yang cantik Jelita aa, Keturunan yang mulia Tapi orang laki ini mengatakan Ini akhafullah Aku takut kepada Allah Dan termasuk juga di kalangan ulama menerangkan Termasuk juga orang yang nak diberi rasuah Ah ha, nak menipu pelanggan. Ini yang kita takut juga eh. kita nak cepat kaya, kita tipu pelanggan kita. Kadang-kadang bukan orang lain, kawan sendiri, family sendiri pun nak menipu. Jadi sepatutnya kita kata inni akhafullah, aku takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Nak ambil rasuah saja inni akhafullah, saya takut kepada Allah. Nak buat penipuan dalam perniagaan, eh macam-macamlah inni akhafullah. Ha, bukan setakat kalau di dipujuk rayu, seorang anak raja, laki-laki yang tampan memujuk rayu, seorang jemaah daripada Masjid Darul Makmur. Contohnya, <laughs> ah sekali kita pun tergoda, dah buat benda tak senonoh. Jadi, sebelum itu kita sebut apa, ibu-ibu tuan-tuan? Ini akhafullah, saya takut kepada Allah. Yang keenam, rajulun tasaddaqa fa'akhfah, dia sedekah. Ani saya percaya ramai jemaah-jemaah yang buat ni eh. jemaah masjid dalam makmur ni jemaah yang lain sedekah sampaikan tangan kiri dia tak tahu apa yang disedekahkan tangan kanan saya nak buat cerita ni di mana ni sebagai pengajaran ni cucu ataupun cicit kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu Ali Zainal Abidin anak kepada Sayyidina Hussein eh, radhiyallahu anhu Beliau ni selepas bapaknya meninggal kita tahu lah bapaknya Sayyidina Hussein dibunuh dalam Karbala peperangan Karbala. Jadi Ali Zainal Abidin dia tak nak masuk isu politik ama. Jadi beliau ni Ali Zainal Abidin rahimahullah wa radhiyallahu anhu dia punya tolong orang-orang miskin di pinggiran Madinah tu banyak orang tak tahu. Jadi malam-malam dia bawa berat, bawa makanan, minuman. Akhir waktu dia meninggal, tukang mandi mayat heran, kenapa Ali Zainal Abidin ni bahu dia hitam-hitam? Rupanya tak berapa lama datang orang-orang miskin di pinggir Madinah. Dia kata, mana Aina Ali Zainal Abidin. Mana Ali? Beliau selalu bantu kami dengan bawa makanan minuman. Ada orang tak tahu pun. Di pinggiran Madinah yang bawa makanan ni. Ali Zainal Abidin. Barulah orang-orang Madinah tahu. Oh, Rupa-rupanya dialah yang tolong orang-orang miskin. Semua tak tahu. Senyap dia buat kerja. Malam-malam dia buat. Dia bantu orang-orang susah. Ha, ini para jemaah. Mudah-mudahan jemaah masjid darul makmur. Kaum muslimin semua buat. Saya alhamdulillah tengok masjid-masjid masjid Singapura. Sebagai satu kebanggaan ada negara-negara Negara jiran dia kata dia bangga Masjid-masjid uh, Singapura ni Mana bergotong royongnya Kadang-kadang kalau -kadang terbangun masjid Perlukan jutaan dolar Eh terbangun juga Duit siapa? Wallahualam Senyap Dan akhirnya yang ketujuh sebelum kita akhiri kuliah kita Rajulun Zakarallah Ini saya percaya ramai di kalangan Masyarakat Islam dapat amalkan InsyaAllah agar dapat tujuh golongan tadi Dapat naungan Orang yang mengingati Allah, berzikir pada Allah khalian, sendirian, tak ada orang lain eh. Fa fadat ainahu, maka dia mengalirkan air mata. Dia bergenang air mata cintakan kepada Allah, takut pada balasan kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ada orang kadang-kadang dia menangis pasal dia baru masuk Islam. Ha, ini pun ada kisah saya dengar ramai orang-orang sekarang banyak eh, yang orang barat masuk Islam berduyun-duyun Ah, ada satu penyanyi mana, ya Allah. Jadi mereka cerita pengalaman dia sebelum besok tu nak iklankan di Islam tu, nak mengucap, malam tu dia menangis. Tak berhenti-berhenti. Banyak kisah ni berlaku dan ini menunjukkan nak tangisan yang akan menyelamatkan dia di padang mahsyar. Tangisan lillahi ta'ala. Para penonton, para jemaah, rahimahkumullah. Kita dah hampir 8, 3 minit. Sebentar lagi dah insya'ah. Eh. Jadi kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar digolongkan. Pertama digolongkan dalam tujuh golongan tersebut. Yang kedua insya-Allah dapat naungan pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala di padang mahsyar dan dihisap amalan kita dengan mudah, tak ada rumit dan sebagainya dan ketiga mudah-mudahan kita dikumpulkan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya akhiri dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alhamdulillahirabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh